태풍 깔아놔 두가 뭐 태풍 뭐 기사락 토록 돈나 능세니까 뭐나 성띠니 챌린스 가이나 뭐 다베 키르기나 랑나 마니 요케 뭐 다베 한지 수부로 들읍시고 나 정말 말 마양 녹니 두 팬만이 뽕 챌린스 가이나 가동 바이 니 가동 게세 파이타 마사나 차지만 이거 뭐 마사나이 너 마사오나 마사나이 어라 태풍 Dah kerja ya, musang tong, kemang tong, okay. Jadi kebang saya mangkuk mai, abang winner. Jadi saya malah lagi bapak kenyang, okay. Loser, okay. Naik tong winner up sen, tapi tebong sana, sama ni naik tong ni. Iko, kamera sen hamil ni bagai sen, kamera tiket sen, bayi tebong sen malah ya, hanya hawa beri malah siwa. Hawa beri, han bagai ya sek makan rokan kekal ya. Sasa sen tapi kena naik tong lah. Ah, bakal kau kaya ni bakal barang. Pengen macam. Macam mana? Eh, kau sama macam Malia. Angkat opung ha. Kalau sama nyamuk. Ah, ini bukan mal. Jangan, bohong. Pasta saka. Ah, ini tuh jadi gugup. Payo. Hanya saya cakap pun, hanya saya cakap. Mungkin saya pergi bawa dekat sini. Oh, cepat. Laptop, laptop. Asal kita dia pun saya mentuhkan. Kau yang mana kuat ya? Kamera tik siapa kan nama tu pergi? Awak dah leh hasan lagi tapi apa? Siapa nama kang Rao? Dia ada sky tengah show. Dua tik kalau kita kalau 这么吃肯定了，他咋不知道？嗯，我是跟妈比，我是啥看？咋样？嗯，妈，不是买的。嗯，菜不可惜，不可惜。妈，你骗我呢？骗我干的？啊，干啥？我把它师傅，俺把三只给笨弄了，白拿去呢。白拿去，开么说啥呢？咋搞？ Bos saya melihat bagi bab berkap. Tapi ini bos leh. Ada. Kan antuk pas saya sih bangsa ni pun selamat. Soita. Soita sah kan bos. Kau tak mahu datang? Nai, buat apa kita kan? Tapi ha, boleh buat sesuatu sesuatu saja. Boleh tak buat sesuatu yang sangat mudah tu lo? Cepat sahaja, nampak selamat nak ya. Sata, jaga cantik. Nini, mahu sahaja balik. Ha ha ha!
mujah sangka satan seorangnya kaya sangin kepan lah jangan tercima dia enggak dong sangka ada maka tuh ikutin bahas satan selesai oh ada no bina ada ini soita enggak apa yang kah gibap kanya kusikaan boh hajan dong boh musuh sana musuh sana kita bayo hujung syajong sa hujung syajong musuh sana pacar pes kapetnya masa sini bang tau Koto na wo. Niko, zoton cho koto sanya kai hin. Oh my god. Koto. Mama. Kapya wa. Subscribe kaya bedi, saya support kaya dia no. Okay, bela-bela ke hambai. Nai tawang bagai.